Mahkamah Magistret Seremban hari ini melepaskan tanpa membebaskan guru dikenali sebagai Cikgu Azizan daripada pertuduhan mencederakan muridnya April lalu. Magistret Muhammad Zaki Abdul Rahman membuat keputusan itu selepas timbalan pendakwa raya Hazilia Muhammad memaklumkan pendakwaan menerima arahan daripada Jabatan Peguam Negara untuk menarik balik pertuduhan berkenaan. Mengikut pertuduhan, guru penolong kanan hal ehwal murid Sekolah Kebangsaan Taman Semarak Nilai, Azizan Manap atau Cikgu Azizan didakwa dengan sengaja menyebabkan kecederaan pada pipi kiri seorang murid lelaki berusia 11 tahun di hadapan tapak perhimpunan sekolahnya pada jam 7 pagi 6 April lalu. Berikutan itu, dia didakwa mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan memperuntukkan hukuman penjara maksimum setahun atau denda maksimum RM2,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan.